Hai pra, nyoh hampah dah menyaring orangnya. Baik dah menyaring, ada ia cikor tak je. Hai ada serah Pak Dron, ni lumba orang kebanj ju. Nyoh mana bang, dalam pada urahnya pun nanti buk Dron. Tak tepuk api. Nyan pah tak, ni tolong lo nyoh tiap bang. Nyoh hang lupak pegahai. Jadi dah jauh bandar tak tentuk nek lo tiap. Nyan ha ni lo. Ubanda tiap nyan perlihat dana apa tak cao. Bahasa Indonesia ada kiban. Kata oh hirau ke teruh bandar Aceh. Temanyang mentang pakai peng. Wah, trip mana aku jatuh. Temanya bahasa Indonesia nya. Kaim nonton sinetron ni, Ron. Hai, nah. Oh, cipu dah tes leh. Tira murno tes. You bahasa Indonesia, ay, sabi. Oh. Ha. Nyo padat. Jadi, nyo potu. Potu nek lun. Ha. Dron urung kantoran. Urung kantor. Urung kantoran nyo dron tinung. Ecek-ecek ji. Daerah Ziraya. Ziraya, ha, kah. Pan debit Ron, langsung lu lewat. Assalamualaikum, Pak Cik. Kupu Pak Cik, Ilea. Rohit. Ya, kamu Rohit. Maksudnya contoh. Oh, ulang dia kata. Ya, ubah. Berarti drone awak kentuk. Assalamualaikum, bro. Kak, bro. Baik, bro. Ahoy. Kakak, Pak Cik. Ini contoh untuk peragakan bahasa Indonesia. Ulang dia kata. Mak kamu nak? Nama Iron. Kakak urung kantu. Lu urung kantu. Lu urung kantu. Olah si kantu ulang. Ulang kah si kantu? Lu urung kantu. Janji lu. Kantu kalu ha. Mama itu baru no di lagi nyan. Lu kantu. Lu urung kantu. Assalamualaikum dek. Mak kah urung kantu pak. Assalamualaikum. Mana pun ulang ni. Ini urung. Assalamualaikum pak. Waalaikumsalam. Kenal ini foto nenek saya yang hilang, Pak. Pak Putut. Kan Putut. Ini contoh, hai bang-bangai. Ini contoh. Alah, pulang dia kata. Mengang kamu nak tukar. Tukar je tempat kantor. Lu nurung kantor. Ini kalau lu berkhabar. Assalamualaikum, Pak. Assalamualaikum, Pak. Oh, waalaikumsalam. Kenal ini, Pak. Oh, siapa itu? Ini nenek saya hilang, Pak. Saya cari nenek ini ke Bandar Aceh ini. Kenal, Pak? Oh, kenal. Mana rumahnya, Pak? Oh, sebentar. Oh, enggak kenal ini. Enggak pernah saya lihat. Jadi, pegah kenal. Hai, bangat. Kadang ente naurum pegah hana kenal. Naurum pegah kenal. Tinan je dapat tamat. Oh, ulang dia kata. Ulang. Assalamualaikum, Pak. Waalaikumsalam. Iro busopan. Busopan di negeri. Assalamualaikum. Yo kenal dekat dengan tadi. Busopan. Assalamualaikum. Salam warahmatullahi wabarakatuh. Kenal ni, Pak? Oh, ini nenek saya ini. Ya, adik. Hilang udah berpuluh-puluh tahun hilang, kenal. Oh, dari mana adik ini? Dari Lamno, Pak. Nyang juga. Sampai deh. Menyuruh lagi nyan. Jak berangkat. Cok. Memang Iron juga sebenarnya. Cuma dunia bahasa Indonesia. Dunia lah. Kabar dia awak aja. Bahasa Indonesia nya ni je lah. Kita main film. Buja. Lagi buat film-film sinetron. Memang beres Iron. Tak mideh pun nak beres angkut. Drone kan agak kejaga kali. Salah drone. Hanan rungkam. Tak merungkam. Hanan ala angkutnya. Tang tino nak angkut. Tung kibar mana lah boh? Hei jujur sih, tergantung maru je pokawi. Pokok kawi. Haji Asnawi kira motor apa? Assalamualaikum, ku Haji Asnawi. Waalaikumsalam. Je, si Pri dengan Rohit lah kau. Patwa nyan puyak dun berhi. Omah ku Haji pun pegat. Kira motor kau jia. Motor dah lagi cermai menggila. Tapi ini lah kau jia. Oh, cik dah tegur baru hidup. Han kau ji. Bunoi kamu lewat dalam poh dah ni. Lepas le bui. Ha? Nyo. Ha, han aja dah yati nyaring. Kado ja le bui dalam poh dah ni. Tapi kata lucu tu kau ji. Di sini pernah le bui nong.
Bila tu dia buat agam je. Untuk perang kurung kami lho kaji. Pumpung kupai. Bapa sawit kaji. Habis pupuk air cirek hidung. Di buinyan. Yang tu kaji bila lewat renan. Yang bapa kokonya air cirek bui mendum. Kita kena jakrung dong kaji. Hantar semayang. Nyuruh dong kaji. Cuman dong kaji kan. Bak sawit ron tiba patah dong kaji. Bapa aku tepat bui. Mana pupuk dong kaji kan? Mana pupuknya. Terima kasih kakak ni lep bui. Bak lampu lho. Warun berarti termasuk penjaga bui. Betul, Tunku Haji. Tapi Tunku Haji, nyolok lelaki tolong Pak Ron. Dan benda tolong Tunku Haji. Nak supply dana bacuk ke tiprak. Hai tipraknya kau ngolong, Cik. Nyo, nyo. Nyo, Tunku Haji. Aku pun dana nama ni, Ron, Tunku Prik. Mana Tunku Haji Asnawi kan? Mak setok nek ukutan raja baru hit dah. Haa, ya setok nek tak terik bagaduh ni. Nyo rencana kamu menjak dua ke dia? Nak foto, cip lima foto. Nak foto. Nyo Tengku Asnawi. Baik kata dia nyo buat motor kalau dia curu main motor. Nak foto Tengku Haji. Betul kau Tengku Asnawi, baik baca si untu ada ayah halung kubah jamun. Oh, lu. Nyo kabur nak lat ban oh nak. Ya. Kapa lo? Nyo nek, nek tu pa yo. Nyo Tengku Haji Asnawi, nek sipra. Nyo Tengku Haji. Ka tunangan. Nek lo, kenyang betul atawai Tengku Haji. Kapo nek ke apa? Nyo Tengku Haji Asnawi. Maka je Tengku Haji Asnawi supply dana kena. Bah bula bacuk nak bagai puo ni. Nyo Tengku Haji, tolong mak. Kamu hana empat lelaki tolong. Memang yang hana Tengku Haji Asnawi hana beres rusaknya. Nyo Tengku Haji Asnawi. Boleh kapres tak apa? Jom Tengku Haji Asnawi. Tempat nak peng kau dengan kejajan baju kau. Yo kapuo nek ku. Apa? Sayang tu nek. Ju Tengku Asnawi. Terima nasi Tengku Asnawi kah? Hai Tengku Haji Asnawi. Nyo kardo pi. Ya. Engkau mau melekai din ju Tengku Haji. Mana ada cara tinggal tu Tengku Haji. Terima nasi Tengku Asnawi. Nyak foto Tengku Haji, foto ni pula. Oh iya. Mana duri. Makasih Tengku Haji. Don luar je ni ayo. Ya. Tengku Haji yang luar ju be ujur. Jut. Hai anak hai. Gata terja benda kena tetap nek tu. Nyang bu mutumeng nek dalam ta. Karena surat tanahan bandu bagaya. Mai dayo mi hana surat tanahan. Puer ma rak tangin yang kau. Bab pula kelaman. Hani ujak dagam. Pegaya tetap nek ibu benda. Belum dengar nek ke kagum kawin ngeri wanda se. Angon toke ali. Ka ketak ju medemo. Yang pepu ka tetak nek buka tetak turat. Ban dua mak nemu doa mak be. Bung tu mene lupu ke lo. Ham pula en di no jita bobo basem. Ura minggu juga gai ta bau la o dan nom. Je pulih le remati kan mak. Pi ka tarin diu ka kedek. Nyo mak, kena berdoa lonjak ke dia mak apa? Kalau berdoa, kajak selamat ke berjalan. Haji benar. Ayah alu lelaki Haji benar. Kena berdoa ke lo dah ya. Cok tak abang tak adik? Kena berdoa mak apa? Kam berdoa, kajak selamat. Cik jauh tengok gendong adik ni ke mak? Jauh lebih tak? Tak, kami ikut dia. Kamu doa dia pun. Bum tu menek pun. Abang jadi adik. Nah, abang jadi lewat anda apa? Salam lah. Dia gula berajin pun. Apa abang belum ada ipin-ipin lah. Lagi ke mak tipi. Saya ipin ini upin. Betul tau ke nak. Kak Ros, Ma. Kak Ros. Kak Ma, apa? Dah kedin, dadah.